Dan seterusnya untuk laporan lintas langsung dari bumi Kenyalang pula antaranya pusat kuarantin COVID-19 untuk bahagian Betong kini hampir siap. Untuk perkembangan lanjut kita bersama Muhammad Azizi Rahim di RTM Kuching. Silakan Azizi. Baik terima kasih Ismail di Angkasapuri. Assalamualaikum dan salam hormat. Pusat kuarantin COVID-19 untuk bahagian Betong di Pusat Sumber Pembangunan Desa Layar kini hampir siap untuk memulakan operasi. Kerja-kerja akhir penyiapan pusat itu kini sedang dilakukan oleh pihak swasta. Pengerusi kuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN Dato' Amar Douglas Uga Embas ketika melakukan lawatan ke pusat tersebut pagi tadi memaklumkan pusat berkenaan mampu menampung 24 orang dalam satu-satu masa. Dato' Amar Douglas berkata lokasi pusat berkenaan juga bersesuaian dan jauh dari kawasan penduduk. Terdapat juga cadangan untuk menjadikan Dewan Rentap dan Rumah Dayak di Betong sebagai pusat kuarantin jika terdapat keperluan berbuat demikian. Dato' Amar Douglas turut meninjau persiapan Hospital Betong dalam menangani COVID-19. Pada lawatan tersebut, Dato' Amar Douglas turut menyerahkan 1,200 keping penutup hidung dan mulut untuk diagihkan kepada petugas risan hadapan di Hospital Betong dan Pejabat Daerah Kecil Debak. Dua lelaki ditahan kerana melanggar perintah kawalan pergerakan PKP dalam operasi bersepadu PKP di Bintangor semalam. Menurut Ketua Polis Daerah Meradong, DSP Sekam Anoi, kedua-dua individu yang berumur 19 tahun dan 33 tahun itu ditahan di dua lokasi berbeza. Operasi yang bermula pukul 7.30 malam itu menahan seorang penganggur dan seorang warga negara asing yang bekerja di kilang kayu. Kedua-dua lelaki terbabit ditahan mengikut Seksyen 186 Kanun Keseksaan dan Peraturan 7 Kurungan 1 Peraturan Pencegahan dan Pengawalan Penyakit Berjangkit. DSP Sekam Anoy mendedahkan demikian kepada pemberita semasa melakukan operasi bersepadu PKP di sekitar Pasar Bintango. Seramai 36 pegawai pegawai serta anggota IPD Meradong bersama dengan 14 anggota rela terlibat dalam operasi itu yang dilancarkan bagi mengesan individu yang melanggar PKP dalam daerah Meradong. Operasi sekatan jalan raya itu dilakukan di tiga lokasi yang menyasarkan laluan keluar dan masuk di Pekan Bintangor termasuk taman dan kampung-kampung. Sebanyak 63 buah kenderaan merangkumi lori, kereta dan motosikal diperiksa dan enam saman dikeluarkan melibatkan Berkembang pelbagai kesalahan. Dewan Undangan Negeri Pantai Damai menerima 2385 permohonan bagi bantuan bekalan makanan daripada golongan kurang bernasib baik di kawasan tersebut setakat ini. Menteri Muda Utiliti yang juga ADUN Pantai Damai, Datuk Dr Abdul Rahman Junaidi memberitahu permohonan tersebut telah diterima menerusi ketua-ketua kaum dan masyarakat di kawasan terbabit yang melibatkan golongan terjejas ekoran pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP. Datuk Dr Abdul Rahman menjelaskan bantuan ini penting dalam usaha membantu golongan terjejas selain dapat mengurangkan beban mereka sepanjang menghadapi PKP sehingga 14 April depan. Tambahnya setakat ini pihak Dun Pantai Damai telah memperuntukkan lebih RM60,000 bagi membeli barangan keperluan asas untuk diagihkan kepada mereka yang memerlukan di 14 buah kampung di kawasan Pantai Damai. Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi memberitahu demikian kepada media selepas menyampaikan sumbangan kepada 104 penerima di 4 buah kampung di kawasan seberang hilir di Kuching. Beliau berkata lebih banyak lagi usaha serupa akan dilakukan selepas ini termasuk kerjasama dengan badan-badan korporat bagi membantu golongan yang memerlukan. Untuk rekod, Dun Pantai Damai mempunyai 46 kampung dan taman. Dewan Ekonomi Melayu Sarawak DECOMS akan menghantar memorandum kepada jabatan dan agensi berkaitan untuk memudahkan proses permohonan bantuan bagi pihak ahli-ahlinya yang terkesan sepanjang perintah kawalan pergerakan ekoran COVID-19 ini. Menurut presidennya Bujang Boji Sitam, langkah ini bagi membantu sebahagian daripada 700 ahli DECOMS yang memerlukan bantuan daripada pakej rangsangan ekonomi prihatin rakyat yang diumumkan Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Mesin pada Jumaat lepas. Yang paling kerikil ialah penjaja dan penjual di kaki-kaki lima dan juga yang menyewa stol di kedai-kedai kopi untuk menjual berbagai makanan. Jadi hilang pendapatan dan juga hilang pekerjaan. Jadi golongan ahli inilah yang benda-benda memohon bantuan daripada dana tersebut. Beliau ditemui RTM di Kuching selepas bersiaran langsung menerusi cerita pagi Sarawak di TV1 pagi tadi. Sejak mendapat pengesahan pendaftar pertubuhan Malaysia pada Februari lalu, ahli-ahli DECOMS melibatkan sebahagian besar peniaga, penjaja, peruncit, pemborong, subkontraktor dan usahawan kecil Melayu di seluruh Sarawak. Ia berperanan sebagai orang tengah antara ahli dan pihak berkaitan termasuk kerajaan untuk mendapatkan khidmat bimbingan selain menghimpun golongan profesional Melayu dan Bumi Putra dalam bidang perniagaan masing-masing. Sekian perkongsian berita dari Sarawak terus bersama Ismail di Angkasa Puri. Silakan Ismail. Baik, terima kasih Azizi untuk perkembangan yang dibawakan dari RTM Kuching Sarawak.